Musika pada anak juga majunun, majunun, majunun. Anak kita juga foto majunun, majunun. Ruganda juga nak, ban malik ini dah. Ruganda juga nak, mana nak? Abi nak di kasaba, kau baru ke? Walau aku, mana ni kan utara Nigeria, boleh. Nah, boleh jalan. Begini sudah. Kalau mesin ni je. The news gijale takum in radio takum ta junub Sudan. Ufi news talela de anne ndi kabara anna der wori leta kumbinu zol kebir tanna tut galwa jena tato woduru ufi kalam tato lanna binu zol albiligo bini atato de obodi $100 million bini atato de sikil tato amer ukaman olibisu jinsi ukaman gemis tato de olibisu lon pink ufi fogo nujum shar tato mistu kura kura de tut galwak okuma kulu geni tit ashan kev umon gifetisu galizo lal biligo bini ade kedema kafu kede jibu be kurenta to ya jama de $100 million tut galwak jama de waga le nasa berke da ja ha de biga wala ruga wala bu wala kunu Berkat. Berapa lekat masalah wadana? Berkat. Berapa lama kita sudah berlatuh? Berkat. Akhiran. Akhiran. Berapa nas masalah kamar? Anak murah biu jid jadid. Ah, bikin muda apa kerana tak kiri? Yang kiri orang berkat itu Alma. Dari ko? Anak, wan nama biri ko kevian. Yes, Alma tak muda ke zaman. Sisi lah sukar fe, dah akan wadur. Abang nak ligo via jere deh. Abang nak ligo, bisa jere. Bisa jere. Alma, jere. Oi, jumpa dengan muka sama nak? Tidak ada. Di mulu ki, di jumpa. Vekator, mahalian. Anak pura vekator. Anak dike. Anak pura vekator. Anak dike. Dike, vekator. Masuk ke dia aku. Anak. Mimi tak bisa lihat gumbo lah di nasi tu kulu. Wei tak kopi. Tak bisa lihat dia. Kurban. Kulu ki, kudel, kure, jopa. Kurban. Bet, bet le bet. Ri hadiri aben na kan suman na baro. Ola nabi jibo. Jibo barak benar. Biar saya lihat mah. Mia alat-alat apa kah? Masalah nama dah lama dah tak muda. Aje deh maga mulu kira ziko. Jibel tak kali fina kira nama fikir kalam tak biar abi ada. Dagi aje jibo telefon mana kalkulat dah sorry tak. Alam ini tak badan kalam guru kita tu tamat. Anak kena kerja aje deh. Mia alat-alat apa kah? Kalau guru di mana banyak mana bilang pada aku. Ay, mia. Jangan ada nak bilang nak bilang. Million. Ma million. Mia. Mia dollar. Musuh kalau. Mia million. Mia million dollar. Kau kamu. Kau tu mia million. Mia million. Ay. Divide by. Diri. Talata Everybody come and copy my junun. Everybody
anapiga magobi majununi. Muzika bata anapiga majununi. Majununi, majununi. Anake dance duka futu majununi. Majununi, majununi. Kedegu mala buzeta majununi. Majununi, majununi. Muzika bata anapiga majununi. Majununi, majununi. Halo? Ah, diga. Ita wal vugumpa sherika. Ai ara lisa gura ana gar kab jebele abi gana gura ruwa ruwa gidam la dinasi duna gajer gela gede po bi dekat tang jama dekat tang ma jadi no la kat la dan no bi ai abo bi wen fu goram ruwa gidam ta goram la di gajer nak gure mu ai sibu gure am ci bes kita kan makari jadi abo bi la guru tan no bi lu ko ma vera Ata aku ana pika fi dia tak gimana ban. Lah ul kondina lo. Kurege another one. Kurege di juba le fi kartum. Kala siti bu. Ya ke ya bobi. Kita maguli ta libu. Munu gire kuli ta mali ko. Da mana no duwo siya na no sande. Da mana riga da jana za to. Ka jana ma se bu aja. Lagi nak mata mata worry lo kalau nak kita tu, lihat nak kita tu dia nak. Tunggu lagi apa tu? Tak mulu itu. Anak udur. Tapi nak kamu? Tut kalau. Tut. Lagi kita tak buta, lagi kita tak buta. Kalau tak kan mau? Nak kerja. Ogo nuju, ogo. Masa mau ikan diri minda ziko sehi malu. Ya ziko. Dike. Kira dah lah kumar. Oli malu lagi dia. Guru masa ni. Dia lah guru. Dek pina tu. Mon. Dijara. Saja pakai saja. Malay, malay. Ada yang berhenti kita. Malay, jangan anda malay kita guam. Umar, Umar na. Nanti buat jadi lah. Nanti buat guam. Umar, Umar. Enggak mau dapur. Kenapa disuci? Kenapa disuci? Ikan, ikan. Mau jemur apa bimo mendukar? Jangan jadi. Jangan jemur bimo berhalawa. Bemangga jus, belobal. Umar, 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 yang ini saja bukan dalam kolam besar. Kuli ada salah kamu? Kuli ada apa? Kita tak boleh. Kamu ya, jadi. Tambah baru, tambah baru. Ada buat Umar? Ayo, ada si buat. Hawa, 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 hawa. Umar, Umar, tak ke? Orang tu kena mabes sedikit. Tur, galau. Kita kita jamu tu, ria tak kita kafin bahar. Kalau suria. Kuda. Hei, hei. Kita kita kita.
Ada toko babde ya, Tiko. Bobi, bisa kalau mati. Ada toko babde ya, Bobi. Ya, Bobi, bintang, geng, gak lama toko babde. Agi, wah, siapa? Agi, wah, lo. Agi, wah.